วนมันเป็นซะหนึ่งมาดูกันเล่นไฟเสร็จดีไปโกโกมันโกโกมันไปนะทับไปทับไปทับไปสมิตัวเท่าไหร่ลูกอุ้ยโอ้ยมานะปุ๊ดสควอชสควอชสควอชเทนนิสเทนนิสจะเป๊ะมาเดี๋ยวล่วงเราเล่นไม่เห็นจะเป็นยูมาเนี่ยเด็กโอ้ยูแอมโอ้ยโอ้ยตัวนี้เราเป็นนี่ละยูไอเทมติเกอร์เห็นเนี่ยหนาจีเห็นตัวหนาจีอย่ามาดมซ่าเราดูเอาไว้ดิดองเป็นมันมีหนักมีแต่ดีแต่มานั่งมีคนมานั่งด้วยมิกแต่เซมิอดนี่เบาหนักเซมิดอกดาวทุกตัวตู้เลยดิวันวันนี้เราเว้นอยู่ไหมเดี๋ยวซันวีเต้นเลยเต้นเลยเดี๋ยวไม่มันซิงเกิลตัววันนี้หรอกซิงซิงเกิลตอนที่ซิงเกิลในตลาดเดี๋ยวมันจะหนักแรงมันได้อินเดียมันหนักมันได้อินเดียกระด้างเองอ่ะสเต็ปอันนี้เป็นโอปันดีสุดละไม่มังมันต่ำอะไรไหมตัวอีกองที่ว่าเป็นซิงเกิลเลยมันได้กว่าตัวตึงด้วยเลยจ้ะตึงกระลำมือ
Lepas ni dia relax dia tadi buat bed tu lama ni. Single pun dia menang. Dulu tak kat Selangor satu tim. Apa dia boleh jawab jangan pasal dia masuk dulu. Aku sayang kan. Apa dia pilih? Siapa ni tu? Entah, tak dengar dia boleh dia. Alamak. Lawan. Kau ni je pengalaman lawan dia. Ambil siapa kat tengah? Tak ada orang jaga. Dia tu. Siapa yang nak jumpa ni? Jujur-jujur. Kita tinggal kot kan? Siapa yang nak balik? Benda-benda. Entah entah. Oh, Bibling tak boleh nak tengok tangan dia. Yes. Aduh. Oh, dia ada. Ready, coach? Coach. What title? Yeah.
Oi, oi, nak sewa. Aboy, aboy, cool boy. Aku boy. Tunggu pangkat. Thank you.
Sebelah injet. Ha? Oh, Jepun. Oh, dia main single ni. Double horn ni. Lepas lah, lepas main single. Jangan single. Tadi dia main single. Single dah nak cover apa yang ni. Single penat. Single penat. Training PC. Alamak. Okay boy, ambil satu-satu. Kerja dua-dua susah. Kerja katanya tadi Pak Is lepas kan dia dah pula kadang-kadang ada satu lah ini pun dah tak setiap Amoy ambil sikit-sikit Amoy Amoy pressure. Aduh. Eh boy, satu-satu yang ambil boy. Okay girl, ambil satu-satu. Sabar. Ipon dah tak boleh lah. Ipon dah teruk lah. Ipon dah bau dah kati. Ingat abang akan kati. Oh ya, Jem. Aku tanya dia ada tidak. Ada lah. Itu sebab dia tak boleh nak tembak. Untuk tiga-tiga kot. Untuk tiga-tiga kot. Tapi kau tengah tak nak kan? Eh, tadi tak kena. Colik pengupahan. Eh, good. Go, sabar ke? Sabar ke? Eh, puteri. Sikit-sikit boleh sama punya. Dengar ada tak? Ambil sikit-sikit girl. Ambil sikit-sikit bagi sama. Weh, cantik-cantik. Good shot. Thank you.
Hey. Hey, boy. Alah,
Alhamdulillah. Jadi ada. Tolonglah. Aduh, betul lah. Ini semua sebelum ni. Nak ulang dua ke jom? Sebelum lah. Mesti lagi tunggu lah. Kau tanya lagi. Tak boleh budak. Ini. Saya lupa dia tahu sana. Apa dia? Ya.